Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, my dear two kids. Today for English class, we are going to learn the new topic, which is the robot. So before we start our class, I hope you can bring along your textbook and please recite dua yourself first. Okay, so let's move on now. I want you to open your textbook page 95, okay? You can open your textbook now. So, this is your textbook page 94, okay? Let's read together. Unit 8. The robot. The robot. Okay, number 1. Head. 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 Okay, what is head? Okay, this is head. You have your own head. Okay, head. Number 1. Number 2. Arm. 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 Okay, let's look at number 3. Fingers. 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 Number 4. Hand. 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 Number 5, number 5, knee, knee, knee. And last one, number 6, leg, leg. Okay, repeat after me. Head, number 1, head, head, head. Number 2, arm, arm. Number 3, fingers, fingers. Number 4, hand. Number 5, knee. Number 6, leg. Okay? Okay, let's continue. This is the body parts of the robot. Okay? Maksudnya, body parts tu maksudnya bahagian badan robot. Okay? Number 1, head. Okay? Like I said earlier in page 95, you can see head. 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 Head ni kepala. Number 2. Arm. Arm. What is arm? Arm adalah awak punya lengan. Okay. Arm maksud dia lengan. Okay, next. Next one. Fingers. Fingers. Okay, what is fingers? Look here. Jari. Jari. We call it as fingers. Fingers. Hand. This one, hand. Hand. Hand adalah tangan. Alright. Knee. Knee. Knee, apa? What is knee? Lutut. Knee. Leg. Leg. Apa? What is leg? Kaki. Leg. Toes. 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 Toes means ibu jari, bukan ibu jari, toes mean jari kaki, kita panggil toes. Kalau jari tangan tadi kita panggil apa? Fingers. Okay, kalau tapak kaki, foot. Foot. Okay, so your first task is label the body parts. Okay, so where is leg? So you label the body parts. Number 5, for example, leg. Right leg here. Okay, where is the toes? Put the toes here. Okay, remember, if you don't have a printer, it's okay. Salin je kerja ni dekat dalam exercise book. And then you put the number. For example, number 1 kan? Number 1. Okay, so Misa nak tahulah number 1 ni apa? Head. So you put head here. Number 2, for example, like that. Okay, now let's move on to our next new lesson. I can and I can't. Okay, I can. Saya boleh. I can't. Okay, tengok. Tengok ada perkataan T kat sini dengan ada apostrophe. So, the word I can. Saya boleh. I can't. Saya tidak boleh. For example, I can skip. Maksudnya, saya boleh skip. Skipping. Okay.
I can sing. Saya boleh nyanyi. Sing, sing. Skip, skip. Okay, this one. Skip, sing. Kalau misalnya kata saya tak boleh, I can't lah. Saya tak boleh. I can't. I can't skip. I can't sing. Okay, kalau boleh, I can. Dia jadi, I can skip. I can sing. Okay, look here. Swim, swim. Okay, can you swim? So kalau awak boleh, awak cakap I can swim. Kalau tak boleh, I can't swim. I can run, saya boleh lari. I can't run, saya tidak boleh lari. Okay, next one. Jump, jump. What is jump? Lompat. Dance, dance. What is dance? Menari. Okay, this one. Crawl, crawl, crawl. What is crawl? Merangkak. Fly, fly. Terbang. Okay, so can you fly? I can't fly. Kita tak boleh terbang kan? I can't fly. Okay, awak boleh merangkak tak? Boleh. So, I can crawl. Okay, now. Okay, so now I want you to open your textbook page 95. Can and cannot. Okay. Can and can't. Okay, mak, tadi misalnya dah terangkan eh. Kalau maksud can ni, dia boleh. I can skip. Okay. I can touch my toes. Okay, what does it mean by touch? Touch maksudnya sentuh. Okay, dia kata kat sini, I can't touch my toes. Saya tak boleh sentuh ibu kaki, apa, jari kaki saya. I can't touch my toes. I can't skip. Dia tak boleh skip. I can't stand on one leg. Stand on one leg ni maksudnya berdiri satu kaki. Ha, dia tak boleh buat. So, kat sini, dia kata, I can touch my toes. Saya boleh sentuh saya punya jari kaki. I can skip. And I can stand on one leg. Saya boleh berdiri guna satu kaki. Okay. So, your work, your second task is, okay, kan tadi misalnya dah tunjuk ni kan, jump, dance, crawl, fly, swim, run, okay, skip, sing. So what you have to do is, look here, okay, tick, tandakan, tick, and make sentence, dan buat ayat. Okay, contoh dia, swim kan, swim. What is swim? Tengok balik, swim, mana swim? Swim, berenang. Okay, so, can you swim? Kalau boleh, awak tanda write dekat boleh. Yes, I can swim. Kalau tak boleh, awak tanda dekat tak boleh lah. I can't swim. So, jadi kat sini awak tulis apa? I can swim. Kalau awak boleh swim. Kalau awak tak boleh, awak tulislah. I can't swim. Saya tak boleh berenang. Okay, tengok. Number three. Stand on one leg. Boleh tak buat? If you can, you put I can. Tick. I can tick on the box. I can. Kalau tak boleh, tick on the box. I can't. So, contoh misalnya, akan tulislah misalnya boleh stand on one leg, berdiri satu kaki. So, I can stand on one leg. Okay, number four, sing. Number five, run. Number six, jump. Number seven, dance. Number eight, crawl. Number 9, fly. Number 10, touch my toes. Okay. Kalau awak tak ada printer pun sama juga. Awak boleh salin semula kerja ni dekat exercise book. Okay. So, your next, last one. Last one, tengok gambar ni. Okay, number 1. So, number 1, pilihlah 3 jawapan ni. Yang pertama, I can stand on one leg. Saya boleh berdiri satu kaki. I can skip. Saya boleh skip.
I can touch my toes. Saya boleh sentuh jari kaki. Which one? Look at the pictures and then write. Kalau tak ada printer, sama juga. Awak just salin ayat dia. Write the correct dialogue. Lepas tu salin nombor satu. Tak perlu lukis gambar. Tulis je number one, apa jawapan dia? Gariskan. Number two, apa jawapan dia? Gariskan. Okay. Lepas tu awak slash kat sini. Ni task ketiga. Nanti misal nak tahulah awak buat yang ni. Sama lah macam task kedua ni. Tak perlu. Kalau ada printer, tak bagus. Boleh print. Kalau tak ada, tak apa. Tak ada, salin balik dia punya ayat ni. Okay? Thank you. Okay, that would be all.